Okey. Kita berjumpa lagi. Lepas ke maratan azun maratan khamisah atau sadisah. Okey. Al-an fi hazil video sanurakizu ala ahdaf suluqiyah. Okey. Objektif perubahan tingkah laku. Kama kutu lakum qabla qadim. Ma makna ahdaf suluqiyah? Wa ma khasaisuha? Wa ma namazujuha? Okey. Fi hazil video sanurakizu ala hazil al-mawdu'. Okey. قبل قليل أنتم تعرفون مفهوم هدف. هناك نوعين، هدف عامة وهدف خاصة. طيب هناك شروط أهداف تربوية العامة. طيب لابد تستمع إلى فلسفة تربوية اجتماعية سليمة. يعني كتير مستي بسادك kepada فلسفة pendidikan kebahasaan. Nanti aku mencari Google nanti. Eh. Okay. Mestilah takun waqiyah. Mesti waqiyah. Eh? Realiti. Memang apa kita ada sukatan-sukatan pembelajaran bahasa Arab eh. Ala asnafsiyah salimah ya, mesti ada asas-asas yang betul. Yashtariku fi tahdid yaqtani bi atraf muayyanah ya. Kita ada dah tentukan ya, kita dah tentukan subjek-subjek dia, silibus dia, tajuk-tajuk dia. Okey. Dan ada setiap darjah 1, darjah 2, darjah 3 ada silibus-silibus dia kan. Takunu sulukiyah mungkin okey, mesti ada tingkah laku kita boleh ukur nanti kita tengok kita bincang semua ni nanti. Baik, mesti syamilah, okey, ada ahdaf yang lengkap merangkumi iktisadiyah, ijtimaiyah, semua tu. Okey, boleh, boleh tengok nanti yang ni, okey. Kemudian boleh terima mengikut umur, kita ada peringkat umur sekolah rendah, tadika, rendah, menengah dan seterusnya. Okey, ada mestilah tatafiku, mesti ittifak, mesti sama dengan hasil-hasil kajian yang dibuat oleh pengkaji-pengkaji. Ini banyak dibuat oleh pekat universiti. Eh. Baik. Maka kita pergi sini, apa makna hadaf suluki? Mungkin boleh tengok sini. Eh. Maka ini dikatakan perubahan tingkah laku, suluk, behavior. Eh. Kita boleh tengok sini. Okay. Antum takra'una fi hazil safahat. Masalan, urakizu ala hadha. Baik. Masalan, yahdifu mu'allim ila ta'rif talib bi qaidah nahwiyah. Katakanlah seorang guru tu dia nak ajar pelajar dia tentang kaedah nahwu. Okey. Ini salah satu bentuk perubahan tingkah laku, adwa' suluk. Okey. Maknanya sebelum ni dia tak tahu, dia jahalu, mana pelajar tu jahil tentang ilmu kaedah katalah mubtada' khabar. Okey. Kita minta dia belajar mubtada' khabar, at-tullab yadrusun mubtada' khabar, mubtada' hukum marfu'. Khabar marfu. Izan qabla zalik yajhalu bi hadhihi al-ma'lumat. Indama antum tudarrisuna qa'idah nahwiyah mubtada khabar hum yastati'un aw ya'rifuna hadhihi al-mubtada hadha al-khabar idha at-tullab yafhamuna hadha al-mawdu' yastati'un yusahihuna qira'ah fi kitab al-arab fi kitab fi kutub al-arabiyyah. Hadha bi ma'na al-hud al-ahdaf suluk. Baik. وهذا ايضا سلوك is اكتسب الطالب مهارة لم تكن لديه قبل مثلا بين السين والصاد kita nak bezakan tamyiz بين الصوتين متشابهين السين والصاد perubahan ini daripada dia tak tahu jadi tahu maka itu kita kata perubahan perubahan tingkah laku pelajar itu sendiri okey nah, ini dikatakan output outcome eh ambil baca kat sini okey ini contoh eh namus tawdihi okey nazu al-an fi namus al-hawrama المعلم درس قاعدة نوعية. Okay, مثلا معلم نحو كتب هذا المعلم إفهام طالب إفهام طلاب قاعدة أفهم مقاربة. Pelajar pelajar dapat faham kaedah fi'il muqarabah dengan faham yang jayid. Okey. Cuba pada yang ni pula. Guru yang sama, mu'alim nahwi juga. Yang ni pun mu'alim nahwi juga. Yang ni mu'alim nahwi. Dia tulis apa sini? Ayat ta'aruf ala makna af'ani dapat tahu makna fi'il muqarabah. Dapat beza kadar qaraba atau syaka. Cuba beza dengan yang ni. Baik? Jadi dapat tahu kaedah. Umum kan? Kaedah apa? Ha, tapi yang ni dapat tahu makna dia, dapat tahu beza dia. Ha, maka ini dikatakan lebih spesifik. Yang ni lebih umum. Okey, nanti kita akan perincikan lagi apa yang dikatakan lebih khusus dengan lebih umum, ya. Eh? Okey. Maka kat sini jika kita kata untuk hadaf suluki mestilah ada lebih terperinci hadhil furu apa beza dia
objektif sologi, al-hadaf sologi. Mestilah dia tu terperinci. Ada al, ada fi'il, ada tadi', ada subjek dia, dan mesti kita tentukan level dia dekat mana nak capai tu. Okey, nanti kita akan perincikan lagi pada kelas tutorial nanti ya, sebab nanti kita akan belajar cara buat RPH. Okey, saya rasa cukup dulu untuk minggu ni. Naktafi bihadha qad di mawdu' al-awwal al-hadaf at-tarbawi. طيب سنشرح بالدقيق في كل في محاضرة توتوريال إن شاء الله بإذن الله. أوكي، إذن نكتفي بهذا القدر. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.